Bos, kamu sudah siap kerja, kamu gak kamu bising-bising? Kelas, sila tumpukan perhatian. Aman. Jawab soalan 3. Senangnya soalan cikgu nih. Aman, di sekolah tidak boleh bawa Android atau handphone atau telefon bimbit. Bagi sini gadget kamu tu. Alamak, macam mana cikgu tahu? Alamak, lupa pula cikgu friend saya. Chainsaw. Saya berubah. Belajar lain pun saya sudah kena tangkap pun. Uh-oh.